Okay, Assalamualaikum class and good morning. Okay, we will continue to the next subtopic for this chapter. Okay, that if before this we learn about ratio and then rates and then proportion, right? And then today we will combine all to answer the question given. All right. Okay, nah. First question. Give two. What is this? Two dua apa? Two ratio, kan? Maksudnya, ni ada dua aja dia punya ni, and then dia bagi lagi, and then dia suruh gabungkan. Okay, gabungkan pada tiga. Alright. So caranya mudah aja. Ini tip saya lah, kan? Okay, first of all. Okay, kita tengok apa soalan dia. PQR. Okay, so P to the ratio of Q and then the ratio of R. Okay, P nisbah Q nisbah R. So, kita masukkan maklumat yang diberikan. Okay, PQ apa? P ialah 7. Okay, 7. Q is 3. Okay, ini maklumat yang pertama. Ni P sini, Q sini nah. Yang depan mewakili depan ni, yang belakang mewakili belakang. Saya harap okey lah yang tu, kan. Okey, ini pun Q ialah 3, R ialah 5. So masukkan dalam line yang kedua. Q 3, R 5. Okey, kita tengok mesti ada satu nilai yang dia ada dua-dua. Bila ada dua-dua, kita tengok kalau dua-dua tu nilai yang sama. So ini mudahlah. Kamu just terus je. Maksudnya ni 3, kan? So memang tengah ni 3 lah. Kita tak perlu buat apa-apa. Maksudnya ni memang soalan yang mudah lah ni. Maksudnya kamu just gabung je. 7, okay, 7 to the ratio of 3 and then to the ratio of 5. This is the final answer. Okay. P to the ratio of Q to the ratio of R is 7, 3, 5. Okay. This is the answer. Okay. Yang paling mudah lah ni. Okay. Baik. Next is the wording sikit lah. There's problem solving sikit. Alright. Baik. Okay, kena baca. At the reading corner of class... Oh, sorry. At the reading of class 1, Jojo, the ratio of number of storybook, okay, to the number of reference book. Okay, macam ni, cikgu cadangkan kamu pilih huruf yang mudah lah. Ni S, ni R lah. Ni storybook, ni reference. Okay. So, storybook to the ratio of R. Okay. A reference ialah 25. So, 25. Okay. Keluarkan dulu maklumat yang diberikan. Alright. The ratio of number of reference book to the number of magazine. Memanglah soalan dia selalunya lah. Dia akan bagi huruf yang depan lain sikit, senang kamu nak buat, kan? So, reference book to the ratio of magazine. So, reference is 3. Magazine is 2. Okay, salin dulu. Ini maklumat yang diberikan daripada soalan, kan? So, find the ratio of the number of storybook. Okay, storybook to the number of reference to the number of magazine. So, apa? Storybook to the number of reference to the number of magazine. Okay. Dan tajuk ni kamu kena faham soalan. Okay. Kalau kamu boleh buat, kamu boleh faham, mesti senang. Okay. Baik. Masukkan. 2, 5. Okay. 2 ni, kan? Dia masukkan. And then 3 tu ialah 3 tu apa? R lah. Duduk bawah R. 2 duduk bawah M. Alright. Ini case yang lain sikit. Tadi kita kata dia sama, kan? Betul tak? Kita tengok tadi. 3, 3. So, 3 terus. Yang ni lain sikit. Okay. 3 dengan 5. Boleh tak bagi sama? 3 darab 2, 6. Dia tak boleh, kan? Dia tak boleh. Miss. Yang ini kamu darab dengan 3. Yang ini kamu darab dengan 5. Cross lah. Okay. Darab silang. Okay. Nak bagi sama. Okay. Bila darab jadi 15. Dua-dua, kan? Alright. 15 ni adalah di tengah. Ini jawapan untuk tengah lah. Yang tepi ni, tengok. Bila sebaris ni kamu darab, okay, if you multiply by 3, the next
the ratio also, macam pasangan dia pun kamu kena darab dengan 3. Bila 3, 3 lah. Okey, jadi 6. Bila sini darab apa? 3 juga ke? Tak kan? Dia maksudnya, bila dia darab 5, sini pun darab 5. So, 2 darab 5 is 10. So, this is the final answer. Okey, saya harap okey lah ni. Tak tahulah dengar hujan ni lebat lah pulak. Okey, nah. Baik. Next. Saya teruskan. Okey, cuba fahamkan soalan. Nurin's mother tries a bread recipe by mixing flour. Okey. Flour with water. Dia tambah flour dengan water. So, the ratio. Okey, ratio lah. Flour to water. Okey. Tepung kepada ayam. Ha, okey. Dia punya ni ialah 5, 5, 3. Alright. If Nurin's mother has 480 gram of flour. Okey, flour dia ialah 480. Okey. So flour F lah. Okey, 480. What is the mass of water? Water. Okey, water apa? Soalan dia tanya. Okey, yang ni kamu boleh guna tiga benda tu yang cikgu dah ajak sebelum ni. Siapa tak tengok video, tolong tengok balik. Unitary, proportion, and apa lagi satu? Cross. Multiplication. Okey, cikgu kata cikgu minat apa? Unitary kan? Kamu boleh je guna. Saya tengok ada yang buat. Yang suka sangat cross multiplication. So, go on. Okey, buat apa yang kamu rasa senang, kamu buat. Okay, cikgu tunjuk dalam banyak contoh cikgu tunjuk unitary lah. Kalau siapa memerlukan contoh untuk yang lain, tolong PM cikgu nak. Alright, unitary. Dia kata 5 bahagian, dia punya nilai 480. So, 5 parts equals to 480. Okay, bila unitary mesti cari apa mula-mula? Ni next step is 1 part. Maksudnya, untuk unitary apa jadi pun yang dia bagi mula-mula, lepas tu kamu mesti cari satu. Saya suka macam tu sebabnya lepas ni dia nak berapa pun kita boleh jawab. Okay. Saya suka cari satu dulu. Alright. So, buat macam mana? 480 divide by 5. Bila 480 divide by 5, berapa? 480 nah. Okay, kita try 480 divide by 5. Okay, the answer is 96. So satu bahagian adalah 96. Means okay, soalannya ialah apa? 3 bahagian kan, dia tanya berapa bahagian ni. So 1 part tak ada S ni. Okay, 3 parts equals to apa? 96 times 3. Okay, so kamu darab lah. Bila darab, jadi jawapannya adalah 2 gram. Okay, itu jawapan akhir. Baik. Okay. Yalah, cikgu tunjuk akut lah. Ada orang yang ni, kita tengok cara proportion saja saja cikgu tunjuk lah. Okay, 5 nak jadi 480, dia nak kena buat apa? Ni samalah. Sama je senangnya. Okay, kamu kena ambil 480 bahagi 5. Maksudnya dia kena darab dengan 96 kan? Automatik 3 pun kena darab 96. Ha, senang lah. Okay, jalan kira dia kalau buat macam ni pun okey dah. Dia tak perlulah punya panjang. Okay, so itu untuk yang ni lah. Saya tunjuk bahagian macam ni je. Okey, kita ada banyak contoh. Saya harap kalau dengan contoh-contoh ni, kamu boleh jawab soalan dengan baik lah. Okey, dengar betul-betul dan buat. Okey, in funding a bicycle shelter project, the ratio of donation contributed by school canteen. Maksudnya sini, kena faham. Ada 3 contributor, maksudnya 3 yang penderma lah. Iaitu yang pertama, canteen. Yang kedua, Jaya Bookstore. Yang ketiga, PIB. Okay. Lain kan dia punya huruf yang digunakan kan? So, tak apalah. Canteen, Jaya Bookstore, PIBG. Okay, 2, 6, 5. Alright. If, mesti ada satu maklumat dia bagi. Satu maklumat pun dah cukup.
Okay. Syarat ratio ni kira menjadi kegemaran lah kalau kena dalam soalan. Nah, sebab mudah ya. Dia bagi satu maklumat, kamu boleh jawab semua maklumat yang dikehendaki. Okay. If PIBG had donated. Nah, PIBG dia bagi 900. Find the amount donated by the school canteen operator. Maksudnya dia nak C dengan J. Dia bagi P, dia nak C dengan J. Okay, apa saya kata? Kalau unitary lah nah. Okay, 5 parts. Nilai dia ialah 900. Okay, 1 part. Buat apa? 900. 900 divided by 5. So, the answer is 180. So, jawablah. Kalau C, 2 bahagian kan? So, 2 part. 180, 180 multiply by 2. Okay, itu jawapan untuk kantin. And then, J, Jaya. Jaya ada 6 part. Okay, 6 parts. So, 180 times 6. Okay, dapat jawapannya adalah berapa? Cikgu lupa dah. Okay, 1080. Okay, soalan dia apa? Dia suruh habat kantin dengan Jaya. So, habat. Boleh lah sini. Kantin. Okay, jawab je lah. Nah. RM360. Jaya. Bookstore. Okay. RM108. Oh, buat macam ni pun dah boleh dapat markah. Tapi kalau boleh buat macam ni, terbaiklah tu. Okay. Kita tengok lagi nah. Kalau siapa yang rasa dah faham, okay, boleh teruskan dengan aktiviti. Kalau tak, boleh terus tengok ni kan. Biar panjang sikit lah sebab ada 6 contoh yang cikgu bagi. Okay, cuba lagi. A piece of wire. Oh, sorry. Hai. A piece of wire, length 12. Okay, wire ni, dia punya panjang 12. Okay, dia dibahagikan kepada 3 bahagian. Okay, bahagiannya ialah PQ, okay, QR dan RS. Kan, PQ, QR, RS. Okay, law ni dia bagi PQ dengan QR je. PQ dengan QR, nilai dia ialah, okay, bawah-bawah ni tak apa. PQ ialah 3. QR adalah 2. Okay. Dan RS ada dia bagi. Dia tak bagi bahagian. RS dia bagi nilai. Tapi kita tak tahu berapa bahagian RS. Kita tahunya ialah dia punya nilai dia ialah 2 cm. Sini. Nampak? Okay. So, kita kena tahu semua ni. Okay. Kamu rasa? Ni kena nilai sikit. Kreatif sikit. Senang je. Okeynya seluruh ni jawapannya 12 kan? Length dia. Ini 2. So apa baki? Baki dia ialah 10 lah. Betul tak? 12 tolak 2, 10 lah. Untuk 10 ni, okey, 10 ni berapa bahagian? Ni 10 maksudnya 3 tambah 2 berapa bahagian ni? 5 bahagian kan? Alright. So 5 bahagian, okay, untuk 10 cm nilai dia ialah 5. Betul tak? 10 cm bahagian dia ialah 5. Okey. Kalau 1 cm, buat ajalah. 5 bahagi 10. Jadi jawapannya 0.5 lah ataupun 1/2 kan? Okay, 1 cm. Jadi kalau 2 cm, 2 cm ialah 0.5 darab 2, dapatlah 1. Apa maksud dia tu? Maksudnya RS ni 1 bahagian 1 lah. Jawapan dia apa? 3, 2, 1. Sebab apa jawapan dia ni? Sebab dia kata determine. Tentukan. Okay, kenal pasti PQ, QR, RS. Jadi jawapan kamu mesti dalam bentuk ni lah. So this is the final answer. Cuba fahami nah. Okey, dan terakhirlah. Okey, yang terakhir. Mr. Tan jokes at seri bla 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 bla. Okey. 420 times in 4 minutes. Okey, dia suruh baca. Dia tanya 12 minit. Apa? Rasa boleh tangkap dah ni. Okey, kalau 4 minit, dia punya heartbeat dia, detak jantung dia tu kan. 420 kali. Okey, kalau
Okey, saya kata apa? Cari je 1 minit dulu. Tak payah fikir banyak-banyak. So, 420 bahagi 4. Jadi, 105. Apa, 12 minit? Apa? 105 daratlah 12. Okey, bila 105 darat 12, jadi jawapannya adalah berapa? 1260. Ini jawapan dia. Okey. Kalau siapa yang nak guna cara lain, boleh tak? Boleh lah. Macam ni. Alah, senang je. 4 nak jadi 12 berapa kali? 3 kan? Ni 4 nak jadi 12. Nak 4 darat 3. Bila sini darat 3, sini pun mesti darat 3. Senang je. Okey. So, saya harap semua boleh buat. Dan kalau ada masalah, tolong PM saya. Sebab kita tak tahu lagi bila kita punya PKP nak habis. Kamu kena juga faham. Okey? Tolonglah. Okey, bye.